Pakatan Harapan menggesa Putrajaya mengekalkan harga siling ayam dan telur serta subsidi minyak masak botol kerana pemansuhannya disifatkan sebagai tindakan separuh masak dan tergesa-gesa. Jawatankuasa Kos Sara Hidup PH menggesa kerajaan mengkaji semula pemansuhan harga siling dan subsidi yang berkuat kuasa 1 Julai ini kerana ia akan menyebabkan kadar inflasi meningkat serta membebankan rakyat. Ia turut menggesa subsidi tambahan diberikan kepada penternak dan peniaga ayam mengikut situasi bagi memastikan bekalan produk berterusan. Jawatankuasa itu dalam kenyataan berkata harga tong gas memasak dan RON 95 juga perlu dikekalkan dan bersetuju dengan langkah kerajaan tidak menaikkan tarif air serta elektrik. Ia juga menggesa majlis Presiden PH dan rakyat bersama melancarkan protes besar-besaran di seluruh negara atas kegagalan kerajaan membendung kenaikan kos sara hidup. Kerajaan akan menghentikan subsidi minyak masak botol mulai 1 Julai ini, tetapi minyak masak paket 1 kg akan terus diberikan subsidi.